Suara tak okey, Pak Azri. Sorry. Kita pakai tap yang ni speaker dia. Tak tahu stereo ke mono, tapi ada dua speaker. Salah. Awkward clock. RAM 512 GB ROM. Jangan minum. Jangan letak gelas lah. Jangan pakai bawah payung. Jangan pusing-pusing. Jangan tikam bateri. Entahlah barang. Kau tengok guys, dia bagi type C. Dia bagi konserter. And okay, tengah pandai-pandai cucuk sini. Cucuk sini je. Okay. Nampak dulu. Nampak. Tengah cucuk sini pula. Nah. Okay. Charging cable. Dia punya cable dia macam okay lah, tebal. Tengok guys. Yang nampak tak nampak lah. Type C guys. Oh, hilang. Okay, saya bagi earphone. Okay, not bad. Ada tiket call. Tolak tambah. Sebab aku tengok. Guys, look at this. Bubble wrap. Dia Samsung. Bila kau nampak macam ni, ha? Tengok. China tab dia. Boleh buat macam ni. Apalah korang. Screen protector. Camera. This is on button. Okay. Bagus. Tenang, benda ni. Oh. Suddenly, what if? Okay. Patutkah kita install ni? Sambil tunggu dia boot. Ni nombor satu ni, kita kena tarik keluar. Jangan tengok. Cantik ke guys? Okay. Okay, tak apa-apa lah. Tengok guys, boleh lebih lah. Macam mana nak pakai? Sini boleh lebih. Ini protector ni untuk jenama lainnya. Okay. Oh, quite nice man. For harga RM2,000. Macam TS3 pun, TS4 pula. Ini 3,000 ni. Type C guys.
Type C, okay? You know, Type C mana dapat China tap? Type C mana aku lama dapat? Tak kedai kan? Tak kedai mana dia? Masalahnya. Okay. First walk in. Oh, of course lah camera. Jom kita tengok camera dah video. Okay. Ini berapa megapixel tak tahu lah. Saya bukan beli untuk camera. Remote auto dia ada flash. Flash. Okay. Ada zoom. Okay. Kita cuba ambil gambar lah kan. Ambil gambar. Okay, itu gambar. Kalau zoom, mungkin digital zoom nampak. Nampak macam pixelized lah dia. Digital zoom lah. So, okay, video. Take a photo to sini okay, depan. And adalah simple video yang korang akan tengok. Ni lah. Orang yang beli ni sebab camera ni lah. Ni lah rupa dia. So, saya terpaksa setiap punya screen protector ni. Sebab dia apa? Dia bagi screen protector yang lebih bukan sahaja. Dalam sini ada sini. Tak boleh. So, kita tak boleh guna dengan selesa. Inilah video dia. Oh, kau boleh nampak. Mana kalau nilai lah. So, bukannya kita boleh harapkan camera. Okay. Alright. Tab ni boleh dimasukkan apa? Memory card lah. Kalau korang nak SIM card pun boleh masuk dua SIM card. Okay. There's a two slot, SIM slot, SIM 2, SIM 1 and micro SD. Okay. Saya tak guna lah. Tak guna SIM card, saya guna Wi-Fi je. Untuk pakai kat rumah saja. Okay, korang yang beli tab China ni, korang mesti ada masalah yang sama. Iaitu casing yang sangat tak cun. So, korang dapat ni lah book case ni, book cover ke apa ni panggil. So korang nak beli yang apa, macam silikon ke, hard case ke, armor case ke, memang tak ada orang jual. So saya fikir orang sanggup buat tablet ni takkan dia tak sanggup buat case yang getah tu. Saya cuba cari dekat Lazada and then akhirnya saya jumpa ni kan, universal silikon case. Yeah. Universal silicone case cover, silicone cover case. Tak tahu lah muat ke tak. Kalau tak muat, depan camera juga lah spoil. Okay. Alright. Saya beli harga dalam RM20. Dia cakap dia ada stand lah ni, stand. Kalau yang RM10 tu tak ada stand lah, stand yang tongkat tu kan. Dia ada dia, untuk tidak mau memasa kita pasang dulu kalau boleh, tapi macam tak boleh lah. Boleh. Wow, amazing guys. Nama pun universal kan. Universal mana dia tebuk siap-siap. Lubang kamera ni lubang apa? Mungkin setengah tap. Ini kamera dia kan. Ini kamera memang betul-betul kat sini. Betul lah. Dan sini speaker. Ini lubang tak tahu apa. Mungkin tap lain jenama, tap China yang lain mungkin ada benda kat sini kan, mungkin speaker ataupun apa-apa tak tahu lah kan, mungkin speaker lah, tapi speaker saya ngam lah kat sini. So, dia buat memang untuk tab yang daripada China punya. Dekat Lazada ni ada, saya tunjuk nanti kan, deskrip apa ini contoh page kat Lazada. So dia lebih silikon lah, dia bukannya hard silikon yang biasa kita pakai yang keras tu kan, jadi dia buat lembut. Mungkin untuk menyenangkan kita untuk apa, meregang, untuk meregang ke apa kan, untuk tarik bagi
size to fit ke apa mungkin lah. Wow, look at guys, impressive, right? Terus jadi macam tag yang mahal ni kan, seperti itulah. Screen protector ni shower kan sikit lah. So ini lock sini, ni buat lubang memanjang kan. Ok lah, janji boleh protect ni kan. Alright, kita unlock. Kita unlock. Wow, amazing guys. Ini ok, nampak. So kita tak boleh turunkan lagi ke? Nak turunkan macam mana? Boleh turunkan lagi. Kecenderungan sampai 45 guys. 45, 70 and 90. Ini 80 kot. 90 tentulah macam ni kan. A few moments later. Okay, kita reboot. Boot up. Okay guys, jom kita tengok isi kandungan. Benda Allah ni. Okay, pertama kita tengok sistem dulu lah. Okay, saya ada install ni CC cleaner untuk tap China. Penting juga lah kan buat untuk menjaga kebersihan supaya apa, sentiasa tak hang. Pilih yang terbaiknya. Kalau salah pilih nanti dia lagi menghang dan dia pun kurang. Anak tadi pun China macam ni. Saya dah set auto cleaning. Nanti korang baru install CC cleaner. So tekan ni, boleh aktifkan dalam tu. Sistem info, okay. Android 9.0 Lollipop. Wi-Fi single band saja, 2.4 GHz. Dia tak support 5 GHz Wi-Fi. Sadly lah guys kan, sadly. Jadi korang pastikan router Wi-Fi korang ada 2 band lah. So ini dari internal storage ni. Ini memory. Memory ni RAM lah, RAM 7.41 GB, banyak 8 GB. Dan sekarang RAM tengah guna sebanyak 217 MB. Okay, very efficient lah. Setengah telefon RAM 4 GB tapi dah pakai 3 GB. Balance 1 GB. Okay, tak tahu lah, tab ni kurang smart ke apa kan. Jadi kurang operasi dalaman dia. Itu lah menyebabkan RAM tak banyak pakai. Tak tahu lah. Kita pun baru reboot. Okay, internal storage ni tengok. Saya pakai baru 8 GB, 8.7, 8.07, 8 GB lah. So balance dia 504 GB. So 8000 mAh size battery. Korang boleh pakai dalam 1 hari 2 hari baru cas. Tapi kalau korang gaming 4 jam 5 jam memang malam tu kena cas lah. Okay. Alright. So kita keluar. Prosesor dia pakai apa? MTK ya, MTK 97. Saya tak ingat. Ni saya dah letak sini lah. Okay, kita keluar. So bagi korang yang apa, selalu korang nak beli ni, korang nak tanya apps apa kan. Ni saya review siap-siap lah. Ni macam PUBG. Kalau korang cari PUBG, PUBG Mobile Lite 530 MB. Macam boleh install kan, tapi saya tak install lah. From Tencent Mobile, Mobile Legend pun ada. So dia tak ada apa halangan lah untuk install. Macam saya punya game GTA Vice City tak dapat di install. Saya beli untuk main game tu. Vice City punya game. Liberty boleh. Saya boleh install yang crack punya Vice City game. Saya download daripada laman
melalui website tertentu, so saya boleh install ikut step-step yang dia bagi. Benda lain yang korang nak tahu ni, Netflix ha, memang tak dapat lah. Banyak komen-komen dekat Lazada, dia nak tanya Netflix boleh install ke, ha, tapi tak boleh. Ini Netflix guide, nah, bukan Netflix punya ni. Bukan aplikasi untuk menonton Netflix. Okay. Nah, iFlix tu adalah iFlix. HBO Go, tak tahu lah ni. Tengah korang tanya pasal Kinemaster lah. Kinemaster memang boleh download sini, sebab tak ada halangan. Terang sangat. Ini pun tak terang sangat, saya chat ni. Kalau terang macam ni pun, sakit pula mata nak record. Saya pula tak nampak kat tab. Dekat recording terlalu terang lah. So aplikasi lain biasalah, macam WhatsApp apa semua boleh, memang boleh download lah. Google Map, so kita boleh buka satellite juga. Jarang buka, so then baru nak loading lah, baru nak download map semua. Dan boleh buat ni navigation, ha, macam handphone juga lah, boleh buat navigation. So navigation macam biasa, kau search Kota Damansara ke, ha, direction ataupun start. Mungkin saya buka map yang satellite image ni, dia punya loading heavy sikit lah. Okay, aku tapi saya tak sarankan lah korang beli ni untuk buat navigation lah, nah, pakai handphone biasa ni, letak kat rumah je. Tapi emergency orang boleh pakai lah. Speaker pun tak kuat lah guys, dia punya lag boleh tahan juga lah. So speaker memang tak boleh diharapkan, speaker dia macam box terapi ni, apa dia, apa tengok. Ok, saya buat maksimum lah. Interface lah, YouTube interface. Saya boleh tengok sampai size ni pun. Quality. Okay, 720p. Fair lah untuk tab yang besar, 10 inci ni kan. So kita back, saya banyak gunakan untuk buka lah sana, so kita boleh nampak gambar lebih besar lah kan. Kalau pakai pun kecil pula gambar ni, nak tengok tak jelas pula barang-barang kita nak tengok tu. So barang-barang ni kita boleh tengok, macam saya tengok contoh barang-barang saja kan, usha-usha tengok barang-barang macam ni. Okay, contoh saya tengok ni, so gambar dia besar. Kalau pakai handphone, cenonek je lah. Okay. So, saya buat ni game juga. So, suara dia memang berdecit sikit lah. Macam Twitter punya suara kan, kalau speaker dia. Dia ada dua speaker kan. Dua, satu, dua. Tapi tak boleh suara dia tu tak boleh diharapkan lah untuk mendapatkan kejelasan yang sebenar tu, memang takkan berlaku. Okey, jadi kalau nak dengar muzik ke apa, tak apa, guna speaker apa, speaker eksternal ke Bluetooth ke. Nak tengok video memang spoil. Nak tengok YouTube pakai speaker ni memang spoil. Pakai earphone okey lah. Okey, saya pelan kan. Hmm.
Oh, 10 ah, kita on ni. Saya punya tab ni boleh support screen mirroring. Okay, saya on screen mirroring kat sini. Alright. Dan sini pun saya kena on kat cast screen. Enable wireless display. Yang ni saya cuba tekan, tak dapat lah, tak dapat connect. Saya cuba lah. Tak boleh. Nak tekan yang ni kak. Wireless display. Okay. Tak tahu apa beza dulu ni. So korang boleh buat monitor lah kat apa, dekat TV korang yang support mirroring screen. Saya naikkan sikit. Okay. Okay, kita sambung. Suara. Kita ada mission untuk dibuat kat sini. Jumpa Otai. Otai lama. Halo Otai. Ya, buat bikin dalam kabin. So impressively, wow, ini tab 270 boleh ada ini semua yang kita berkata canggih juga lah. Kalau Samsung tab punya macam yang versi 2015 punya kan. Okey lah. Okey, kita skip je. Tip. Saya dulu pernah pakai tab S3. Dia punya lag. Aduh, sakit hati guys. Ha, ni macam boleh apa? Boleh nampak ke? Dia punya refresh rate lagging tu ada ke? Ada ke? Screen delay tu apa? Ada ke? Sekejap ha? Saya buat drift kata macam nak test screen delay tu. Mungkin ada lah tapi macam tak nampak sangat. Saya pernah pakai text 3 tu. Dia punya screen delay memang sakit hati. Baik kau main direct ni, tak payah tengok screen apa, casting apa, screen mirroring. Macam tu lah. Alright, kita ambil. Dia pakar kita aku. Tu guys, ni pakar kita guys. Kita nak buat langkah-langkah tak boleh. Ni nak buat langkah-langkah. Ha. Hammer tu. Kita kena ambil hammer balik kan. Jom saya pergi ambil hammer balik. Okay, wow. Oh, dia tunggu sini. Ha, ambil. Dia tunggu situ kan. Actually not bad lah. Saya dah habiskan semua mission dalam game Vice City ni. So yang mission yang satu ni saya tak tak finishkan lah. Kita boleh skip mission ni sebelum dia punya misi yang terakhir tu kan. Misi yang last tu, rampasan kuasa tu.
yang ni tak termasuk misi yang wajib di, di dihabiskan lah. Tu layan lah buat layan okay. Oh. Alright. Ini salah satu saya suka lah. Bergaduh dengan bikers. Cuaca dah petang. Matahari naik atas kepala. Apa? Nak jatuh. Silau sikit guys. Sorry, silau sikit. Matahari dah apa? Nak jatuh. Vice City dah apa? Petang lah. Dah lewat petang. Okay. Surrender. Just surrender, guys. Kereta goyang-goyang guys. Okay, kita akan masuk ke mission tempatan. Apa mission tu? So kita masuk mode ni, kita boleh masuk ke camp askar tanpa ditembak. Jom. Okay.
Inilah dia guys, kita sedang berada di atas. Kadang-kadang kita di bawah, terus sekarang kita ke atas. Sekarang kita ke atas guys. Korang boleh buat apa saja. Inilah masanya untuk korang berkuasa. Okay, wow. Tembak apa yang korang kena tembak. Macam pengganas ya. Okay. Nanti mak polis pun boleh guys. Okay. Di pelanting kau. So kita tunggu missionnya habis. And then kita boleh guna helikopter ni sekuriti mak bapak kita. Tunggu time masa mission ni tamat. Okay. Yes. Okay, kita sudah tamat. Kita boleh kejar penjahat. Kejar penjahat. Yes. Tu dah. Nampak guys. Tak tepat lah. Tak apa. Penjahat naik motor pun, kereta pun. Yes. Kita boleh apa pilih penjahat. Apa sahaja kau punya tak stabil? Stabilis. Okay. Tak stabilis. Yes. Smell it ass. Tu mana lagi dia? Mana lagi dia? Kau boleh nampak kan tu map warna kuning tu. Warna kuning dalam map tu kita kejar dia. Apa kau pulang dah? Okay, wow. Tak berasap guys. Okey. Ada lah tu. Parking lah pula. Saya tunjuk dia punya apa kan. Game tu beroperasi. Kita connect screen lagi. So dia processor ambil alih dengan secara lasak lah. So, kalau nak pastikan helikopter tu muncul balik bila kita buka game nanti, kita kena keluar macam ni. Macam ni. Kita tak boleh keluar daripada sini. Kalau keluar quit game ni dia hilang helikopter tu. Tak tahu kenapa. Kalau kita keluar macam ni, dia properly keluar lah. Macam dia keluar tapi dia simpan data tu. Okay, kita main, kita berhenti kat mana, kita parking kat mana. So kita boleh sambung balik di tempat yang sama yang kita berhenti tu. Macam Okay guys, kejap guys. Kita nak pergi jumpa awek nama Aida guys. Korang kenal kan? Awek umur 24 ke? Lahir tahun 1964. Dia tahu satu maklumat tentang tab ni. So kita pergi jumpa dia, tanya. Dia pun ada maklumat tersendiri. Pum. Sebelum kita pergi jumpa dia, kita kena masuk ke pintu alam gaib. Baru kita boleh jumpa dia kan. Okay, jom. Aida ni duyung. Okey, gimana? Kau nak ikut? Kau nak ikut? Okey. Ni guys. Aida. Okey, nampak. Korang boleh tengok kalau korang percaya dekat Aida. RAM 8GB.
Dia cakap internal storage 11GB guys. Balance 3GB atau 4GB macam tu. Korang boleh tengok lah kalau korang percaya kat dia. Arm Cortex. Ok, 8 core. Ok, ini si display. Refresh rate 70Hz guys. Ya ke 70Hz? Network. Ok, ni wifi ni single band je lah, ingat. Ok, 8000 mAh. Ni guys, Android 5.1 betul ke guys? Aduh, mana satu tak percaya ni guys. Oh, Android runtime 0.9, entah lah. Tak faham guys. Tapi korang boleh tengok je lah. 8MP depan, 2MP belakang. Tipu ke? 4K ke? Video resolution 2.1MP. Entah lah guys. Aku tak percaya awet yang bernama Aida ni, sebab dia dah tua, 64 kot. Oh, sorry, kejap. Ada lagi. Linux. Oh, Linux lah. Manufacturer, iya ke? Linux. Linux bersembunyi di sebalik Android lah. Okay, professor. Suhu kompres, apa? Kompresor pula. Proses lah. Okay. Okay, sensor yang dia ada. Light sensor tak ada. Proximity sensor. Exist accelerometer. Okay. Ni ada. Light sensor. Okay, Aida. Duduk ke atas kau. Duduk dekat atas kau, Aida. Okay. Kau boleh tengok. Kalau korang yang sukakan Aida, korang punya crush eh. Okay. Okay, itu saja Aida. Root data system internal. Kalau korang jenis penggemar data-data ni, aku tengok lah. Ni mana pergi ni? Dah jauh ni. System file. Okay. System file. Betul lah guys. Okay, itu saja Aida. Alright, sama balik. Okay, kita ada kabel type C kat sini. Sekejap. Okay, connected tu ada. Ui, ada barang dihantar lah guys untuk unboxing seterusnya. Okay, kita masukkan video yang size ni 4K semua ni. So, kita copy, kita masukkan dalam tablet ni lah. Okay, 5 minit. Okay guys. Nampak? Press OK. Nak main apa-apa? Saya download lah. Video player. Okay, ni Kodi. Ni paling power. Kodi kan? Okay. Lemak
Okey, sekejap je. Dia tak boleh menerima kekuatan 2K boleh ingat. Okey. Dalam keadaan gigih lah. Tab ni memang resolusi dia memang 2K. Dia cakap lah. Tapi video YouTube paling maksimum 720 juga kan. Tak tahu lah. Okey, video play kita pakai video yang internal punya video play. Okey. Internalnya video play boleh main sound. Voice saja. Tak boleh. Boleh forward lagi. Suara dia stabil lah. So, itu saja nak tunjuk kan. Tak ada apa lagi. Nak tanya apa-apa boleh lah. Boleh komen. Kita akan cuba balas lah. Kan senang nak tanya benda ni dengan seller. Kita tanya kat seller. Boleh buat ni ke? Boleh buat tu ke? Susah lah dia nak jawab. Dia takkan jawab. Habis-habis dia cakap tak tahu je. Install apa yang perlu saja lah. Saya tak install banyak-banyak. Tak tahu lah. Takut hang ke tapi. Saya rasa tak perlu. Kalau saya perlu, saya install. I'm just install dua ni. Macam CC cleaner ni kan. Untuk lebih beroperasi secara lancar kata. Supaya sistem tu clean. Tak ada lag. Collect macam-macam data. Ni berapa refresh rate nak bagi ni? Okay. Good. Kita cabut dulu. Alright. Kita cut ni. Okay lah, janji ada ni casing ni. Ini penting ni. Penting jugalah. Alright. So tadi ada nampak macam barang sampai. Ada barang sampai ke? Okay, ini barang sampai. Ini barang apa? Aluminium, okay. Ulanzi, barang daripada Ulanzi. So stay tuned for next unboxing, guys. Okay, pas setakat ni. Ini saja yang saya boleh review lah bagi korang yang nak cuba berjinak-jinak dengan tab China ni. Jadi kalau ada duit, tak payahlah. Boleh je pakai yang ni. Yang branded kan, Apple ataupun Samsung. So ini option lah bagi orang golongan marhain ataupun golongan fakir macam saya. So setakat dah nak tu, nak buka Lazada dengan Vice City. Okay, itu saja. Kalau saya main snooker apa pool tu, yang pecah lah phone ni. So memang saya main apa yang apa atau safe to play saja. Yang tak ada emosi, game yang tak ada emosi yang boleh apa membuatkan tab ni jadi senasib dengan tab yang lepas tu, itu China juga. Tapi yang tu 4GB RAM dengan 64GB ROM. Jadi itu saja untuk setakat ni mengenai so, kalau nak beli tab tapi kalau nak beli casing, so saya dah tunggu lah.